Tak ilah lazim. Sekejap lagi. Aku nak minta bantuan sekejap. Aku nak minta bantuan. Saya nak minta bantuan lagi. Hujan lebat ni. Saya nak minta bantuan. Subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap ni. Aku nak telefon brother ni jap. Allahu Akbar. Allah Akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Bang, angkat bang. Tolong angkat bang. Bismillah. Alhamdulillah. Ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Tolong angkat bang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sallam. Allahu akbar. Subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'uduhu sinatu wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u innahu illa bi izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bang, abang ada kat mana bang? Ada, abang ada dekat area Ikro kat ni. Bang, tolong bang. Ya? Tolong saya, Mucet hilang bang. Ada orang pimpin dia tadi, tak tahu orang ke apa. Ha? Siapa? Mucet hilang. Ada orang pimpin dia, hujan lebat ni. Allahu Akbar. Tolong saya bang, saya bagi abang location, abang datang sini bang. Baik. Okey bang. Okey, datang sekarang bang, tolonglah. Ya bang. Baik. Okey. Alright. Bismillah. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'uduhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u innahu illa bi izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Sallallahu alaihi wasallam. Ucet, aku minta maaf, Jet. Aku tinggalkan kau dulu. Aku bukan nak tinggalkan kau terus. Jet. Aku nak minta bantuan, Jet. Aku tak tahu apa yang jadi dengan kau ni. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Innahu min Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Minta maaf, Jet. Aku terpaksa tinggalkan kau dulu, Cik.
Aku nak minta bantuan dalam hujan ni. Subhanallah. Allah Akbar. Walhamdulillah. Aku rasa sebab salah, geng. Aku rasa sebab salah. Korang jangan menekan aku lah. Jangan mereka menekan aku. Allah Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allah Akbar. La haula wala quwwata illa billahil azim. Aku tak tahu kalau dia ada kat dalam ni, aku tak tahu ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Innahu min Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. La haula wala quwwata illa billahil azim. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Sorry, Cik. Aku terpaksa tinggalkan kau, Cik. Hello, bang. Kejap. Saya dah set location tu. Abang datang. Abang dekat dengan saya tu je. Abang dekat je. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Woi. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahumma salli. Kau betul? Kau ikut siapa tadi? Aku kat sini tadi. Kau kenapa? Bang. Tak, aku nampak kau pakai rantai tadi kat situ. Aku tadi dia dah tengok. Ada orang yang pimpin kau tadi. Kau biar betul kau naik atas tadi. Dia masuk tak aku naik atas. Aku kat sini tengok lah betul. Bang. Tak bang, Mucin hilang bang tadi bang. Saya sampai Kuala Bang minta maaf bang. Abang datang basah-basah sini bang. Minta maaf bang. Tak, kau ada naik atas tak tadi? Kenapa tak aku naik atas? Tak bang, dia hilang bang tadi bang. Kat atas ada orang pimpin dia tadi. Itulah pasal. Okey bang, okey. Okey. Ha? Okey. Tak ada kat sini. Allahumma salli ya Allah ya Allah. Dia betul mungkin tak? Tak. Betul mungkin. Mucin dah ni. Okey. Bukan okey. Dah. Lagi. Okey, betul tak? Betul. Tak bang, saya nampak dia kat atas bang. Ada seseorang pimpin dia. Pakai jubah dan pakai songkok haji, pakai kopiah. Oh. Kat dalam tu tadi bang. Saya mencari-cari kat dalam tu. Saya keluar ni bang sebab saya nak apa ni, nak minta bantuan. Sebab tu saya call abang tadi. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, aku nampak kau DJ. Takkanlah aku tak kenal kau, siap. Takkanlah aku tak kenal kau. Saya kat sini bila tiba lampu. Tapi benda-benda ni mungkin akan ni aja. Apa dia bang? Dia mungkin akan apa maknanya jadi satu orang apa? Persamaan lah. Pengeluaran. Allah Akbar. Bismillah.
Allahumma salli alaihi. Pening aku gini. Astagfirullahaladzim.